Soalan 24, kebarangkalian mudah. Natasha bermain berlawan dengan pemain A, B dan C dalam satu pertandingan badminton. Kebarangkalian dia mengalahkan, maksudnya menang lah kan, menang mengalahkan, menang lah kan, menang A, B, C 1/3, 1/4, 4/5. Okey, jadi hitungkan kebarangkalian dia mengalahkan ketiga-tiga pemain. Dia akan mengalahkan sekurang-kurangnya 2 daripada 3 pemain. Okey, untuk yang ini saya rasa saya nak guna gambar rajah pokok. Macam mana cara dia? Okey, macam ni. Kita ada pemain A, B, C, sini kesudahan. Okey. Pemain A ada 2 kemungkinan saya akan dapat menang, kalah. Maksudnya menang lah kan. Untuk B juga ada 2 kemungkinan, menang, kalah, menang, kalah. Untuk pemain C pun sama, menang, kalah, menang, kalah, menang, kalah, menang, kalah. Jadi dekat kesudahan ni, K tu kesudahan, saya tulis dia punya kombinasi. Untuk yang pertama M, sebab kita baca macam ni. Lepas tu M, K, saya baca macam ni. Dan kemudian M, lepas tu yang bawah tu M, K, M, K, K. Kalau boleh dia biar pada aras yang sama ya. K, M, K, M, K, M, K. Okey. Sekarang ini mengalahkan ketiga-tiga pemain, maksudnya dia menang lah kan, menang 3. So kita ambil yang ini. Saya guna highlight. Kita ambil yang ni. Okey, jadi soalan yang pertama, soalan A, kita buat M. Jadi kita tuliskan sini. Okey, dekat ranting ni kita tulis yang ada berkaitan je. Okey, menang untuk A 1/3, menang untuk B 1/4, menang untuk C 4/5. Jadi kita hanya pada ranting yang sama kita darabkan. 1/3 darab 1/4 darab 4/5. Jadi kita dapatlah dekat situ jawapan dia 1/15. Jangan bagi dalam bentuk perpuluhan ya, bagi dalam bentuk pecahan. Okey, untuk soalan B, dia mengalahkan sekurang-kurangnya 2 daripada 3. 2 daripada 3. Macam mana 2 daripada 3? Maksudnya mengalahkan, maksudnya dia menang sama ada dalam tu dia ada M ataupun M lah kan, mana-mana lah yang ada huruf 2M dan 3M pun termasuk juga. Sekurang-kurangnya maksudnya 2 dan ke atas. Okey, jadi yang mana yang dipilih? Jadi kalau ikutkan, yang pertama, yang kedua ada 2M, yang ketiga pun ada 2M, yang KMM pun ada 2M. Jadi kita ambil yang ada yang saya highlightkan di situ. Jadi dekat sini untuk supaya tidak terkeliru dengan nilai-nilai tu, kita masukkan. Okey, MM. Jadi yang ini kita nak masukkan, kalau C M-nya 4/5, kalau kalahnya ialah 1/5. Okey.
Kalau B, M nya sebab ada yang ini, sebab ada yang ini kan, ada yang ini, dia ada huruf K ni. Jadi K ini 4/5, kita letak kat cabang tu, kat ranting tu 4/5. Kenapa 4/5? Sebab menang untuk B 1/4. Bukan 4/5, 3/4. K 3/4 ya, sebab menang dengan kalah campur kebarang kalian tersebut dia jadi 1. Kalau M untuk B 1/4, untuk cari kalah dia ialah 1 tolak 1/4 dapat 3/4. Okey, kemudian mana lagi? Yang ini A punya K. Jadi kalau menang untuk K 1/3, kalah dia ialah 1 tolak 1/3, 2/3. Jadi sekarang kita buat M campur. Kenapa kena campur? Pada ranting yang sama darab, pada ranting yang berbeza tambah. K campur M campur KMM. Jadi banyak kat situ. Jadi kita tambahkan berhati-hati. Okey. Untuk yang pertama ialah 1/15, dah kira dah dekat yang atas ni, tak payah kira panjang-panjang, tambah, kita gantikan saja. MMK, jadi kita tengok berhati-hati, 1/3 darab 1/4 darabkan dengan 1/5 tambah, kemudian ranting yang bawah 1/3 darab 3/4 darab yang ini pun sama 4/5 ya. Kita tulis yang berkaitan sahaja, yang ada terlibat dengan pengiraan saja kita labelkan dia punya kebarangkalian pada gambar rajah pokok. Kalau yang tidak ada pengiraan, nilai tu tak payah letak, nanti terlalu banyak, nanti jadi pening. Dan yang seterusnya tambah KMM. Jadi sini M nya 1/4, sini M nya 4/5. Jadi 2/3 1/4 4/5. Jadi yang ini supaya berhati-hati, mudah untuk menyemak, saya sarankan kamu kira satu persatu kebarangkaliannya. Okey, jadi saya dah kirakan, ringkaskan macam tu ya, supaya kamu mudah semak ya. Kalau kamu buat sekaligus nanti takut susah nak semak. Dan kamu kira tambah, kamu akan dapat 5/12. Itulah jawapan dia. Okey.